Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca kita pada hari ini dengan melihat kepada tinjauan cuaca semasa bagi Semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kelantan, Terengganu, negeri Pahang dan juga pedalaman di negeri Johor. Dan kali ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke lewat pagi nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan juga Sarawak, hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian barat dan pedalaman di negeri Sarawak juga melibatkan bahagian Sandakan di negeri Sabah. Dan kali ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke lewat pagi nanti. Manakala bagi ramalan cuaca petang nanti pula, hujan diramalkan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kedah, negeri Pulau Pinang, Kelantan, Perak, pedalaman negeri Pahang, negeri Selangor dan juga negeri Johor. Manakala bagi negeri Sabah dan juga Sarawak, hujan dan ribut petir diramalkan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian barat, pedalaman dan utara di negeri Sarawak juga melibatkan bahagian Sandakan di negeri Sabah. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca kita pada hari ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Sesawang Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay.